Saya tahulah ramai yang agak sedih tak dapat balik bahagi raya di kampung bersama keluarga. Bersabarlah. Bila keadaan kembali pulih, tak boleh balik pula. Itulah, aku ingat aku nak balik tapi dah tak boleh nak balik. Macam mana? Hari tu kata dah boleh. Lepas tu sekarang tak boleh pula. Apa yang jadi dengan mak aku ni? Kesian mak aku sorang-sorang kat rumah. Lain macam ni pula tak boleh nak balik. Agar
Eh, standby, 1, 2, action. Muka bawa muka. Action. Oh, jangan bunyi headset. Action. Tak boleh balik pula. Aduh, hai. Eh, ada pula. Ha, nah, itulah. Action. Ya, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh.